Kasi yan si Nuka playstyle din. Kita ada damage macam langgol lagi. Dia yang dia buat tadi, tak sempat edit. Nama kita? Pokash. Oh, ingat Pokash Shepard. Dia jet shatter ke? Bawa duit dah tu, bawa lari lah, di arah KE. Ramai yang ikram. Yeah.
depan. B belakang. Ipek belakang. Woi, kena bom. Gila kena bom, mate. Joker dah pakai Karen tu. Sampai. Ya. Pakai ni tu ni bodoh tu. Bukan. Kalau kena tak. Tembak tak kena mai. Dia dah bawa. Tuh, ah ni kita pumul. So, dicampak dalau. Itu bawah. Ada orang datang ni. Ada orang datang ganggu juga. Okey, baik. Dia curi, tengah curi. Rupa tak datang pula.
Oh, si dah sempat. Kasih baik, selamat. Tapi, seorang lain keluar. Dah mati. Keluar. Habis. Dah pisau. Dia pakai pisau tu, pasal tu dah. Tengah buat lagi ni atas ni.